Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia berprestasi tinggi, cepat dan mesra. Bersama saya Muhammad Taha Hussein dalam info Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia Selasa 24 Ogos 2021. Kami kongsikan info menarik pada petang ini. Kita mulakan info pada petang ini berkaitan dengan pertandingan pemerkasaan integriti dan accountability peringkat Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia 2020-2021 di mana hari ini audit penilaian telah bermula melalui naziran secara remote audit di Jabatan Bomba dan Pelamat Malaysia Putrajaya dan Jabatan Bomba dan Pelamat Malaysia Kuala Lumpur. Dan di sini kami kongsikan juga jadual pelaksanaan audit seterusnya untuk makluman dan persediaan semua Jabatan Bomba dan Pelamat Malaysia negeri-negeri iaitu Negeri Sembilan dan Selangor 1 September 2021 Johor dan Melaka 2 September 2021, Perlis dan Kedah 6 September 2021. Pulau Pinang dan Perak 7 September 2021, Kelantan dan Terengganu 8 September 2021, Pahang dan Sabah 9 September 2021, Sarawak dan Labuan 13 September 2021. Diharapkan agar semua Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia negeri-negeri dapat bersedia bagi pertandingan tersebut dan sebarang pertanyaan boleh terus berhubung dengan pegawai-pegawai di Unit Integriti. Sementara itu juga bermula hari ini sehingga 27 Ogos 2021 akan berlangsungnya kuis kebombaan sempena Hari Kemerdekaan tahun 2021 anjuran bahagian latihan Ibu Pejabat Jabatan Bomba dan Penamat Malaysia. Pertandingan ini akan melibatkan semua pegawai bomba grade KB19 yang bertugas di balai-balai di seluruh negara pelaksanaan program dengan menggunakan medium Google Form yang julung kalinya diadakan ini mampu mewujudkan kesedaran di kalangan pegawai bomba grade KB19 tentang sejarah dan perkembangan terkini Jabatan Bomba dan Pelamat Malaysia melalui pembacaan, carian dalam internet, rujukan buku dan bahan ilmiah serta lain-lain sumber rujukan. Di samping itu, ianya bertujuan untuk menyemai dan memupuk semangat patriotisma kebombaan melalui sejarah dan penubuhan kebombaan serta maklumat-maklumat terkini jabatan. Pertandingan ini juga diadakan dengan setiap individu pegawai bomba Great KB19 di balai-balai perlu menjawab setiap soalan kuis yang diberikan berdasarkan kepada bahagian-bahagian segmen berikut. Segmen 1, Sejarah Kebombaan Sebelum Kemerdekaan sebanyak 25 soalan. Segmen 2 sejarah kebombaan selepas kemerdekaan juga sebanyak 25 soalan, segmen 3 pengetahuan am berkenaan kebombaan sebanyak 25 soalan dan segmen 4 soalan berbentuk fungsional juga sebanyak 25 soalan. Pengiraan markah adalah berdasarkan keseluruhan keanggotaan di balai masing-masing iaitu pemenang adalah berdasarkan balai bukannya secara individu. Pemenang akan ditentukan melalui konsep first come first serve jika melibatkan jumlah markah yang sama. Hadiah menarik disediakan dengan tempat kelima akan menerima wang tunai RM100 Malaysia, tempat keempat RM200 Malaysia, tempat ketiga RM300 Malaysia, tempat kedua atau naik Johan akan menerima wang tunai RM500 Malaysia dan Johan pula akan menerima wang tunai RM1000 Malaysia. Sementara itu berita baik untuk adik-adik di luar sana yang berada di rumah di mana kini dalam sesi pembelajaran secara dalam talian. Jabatan Bomba dan Perumat Malaysia Negeri Terengganu mengambil inisiatif dalam memeriahkan sambutan Hari Kemerdekaan tahun 2021 ini dengan menganjurkan pertandingan deklamasi sajak bertemakan kemerdekaan dan semangat kenegaraan peringkat Jabatan Bomba dan Perumat Malaysia Negeri Terengganu. Pertandingan ini khas untuk pelajar-pelajar atau murid-murid taskar Tabika dan juga Sekolah Rendah Kerajaan serta swasta di mana pertandingan dibahagikan kepada beberapa kategori iaitu kategori 1 bagi kanak-kanak berumur 6 tahun dan ke bawah iaitu bagi Taska dan Tabika. Bagi kategori 2 pula adalah tahap 1 iaitu bagi pelajar-pelajar sekolah rendah di tahun 1 hingga tahun 3. Dan bagi kategori tiga iaitu tahap dua pula adalah bagi pelajar-pelajar sekolah tahun empat hingga tahun enam. Syarat-syarat penyertaan adalah setiap peserta perlu merakamkan video yang berdurasi tidak melebihi 5 minit dan disampaikan dalam bahasa Melayu. Peserta boleh menghantar lebih daripada satu video dan hanya satu video saja yang akan diambil kira sebagai pemenang. Hadiah-hadiah menarik disediakan kepada pemenang-pemenang oleh itu adik-adik dijemput menyertai pertandingan ini. Tarikh tutup penyertaan adalah pada 16 September 2021. Sebarang pertanyaan berkaitan pertandingan ini boleh berhubung dengan urus tiap pertandingan iaitu Timbalan Penguasa Bomba 2 Toibah Binti Taib di talian 019-986-9015 ataupun Penolong Penguasa Bomba Jaswari Bin Awang di talian 014-822-7226. Seterusnya info yang diterima dari Ibu Pejabat Jabatan Bomba dan Penamat Malaysia di mana bahagian udara Jabatan Bomba dan Penamat Malaysia dengan setujuan Yang Amat Setia Ketua Pengarah Jabatan Bomba dan Penamat Malaysia telah melaksanakan penjenamaan semula nama pangkalan dan gelaran Ketua Pangkalan Udara di seluruh negara bermula dari 27 Julai 2021. Penjenamaan ini melibatkan semua pangkalan udara Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia iaitu Pangkalan Udara Subang Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia dijenamakan semula dengan nama Pangkalan Udara Wilayah Tengah atau Central Region Air Base Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia dan gelaran ketua pangkalan adalah Komander Pangkalan Udara Wilayah Tengah Seterusnya, Pangkalan Udara Bertam Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia dijenamakan semula dengan nama Pangkalan Udara Wilayah Utara atau Northern Region ABIS Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia dan gelaran Ketua Pangkalan adalah Komander Pangkalan Udara Wilayah Utara. Manakala bagi Pangkalan Udara Miri pula dijenamakan dengan nama Pangkalan Udara Wilayah Sarawak atau Sarawak Region ABIS Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia dan gelaran Ketua Pangkalan adalah Komander Pangkalan Udara Wilayah Sarawak. Sementara itu, info yang kami terima dari Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Kuala Lumpur, anak kepada pegawai bomba Wan Yusof bin Ahmad yang bertugas di Balai Bomba dan Penyelamat Jalan Torazak telah dimasukkan ke wad rawat terapi kerana positif COVID-19 dan sedang mengandung 8 bulan. Beliau telah ditidurkan sementara dan seterusnya akan menjalani pembedahan untuk mengeluarkan bayi dalam kandungannya. Untuk makluman semua, pegawai bomba Wan Yusof dan keluarganya sebelum ini didapati positif dan beliau baru sahaja discharge dari menjalani kuarantin. Sama-sama kita doakan agar pegawai bomba Wan Yusof bin Wan Ahmad serta keluarganya dipermudahkan urusan dan diberikan kesembahan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Saudara Saidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an pernah berkata, orang yang terlalu memikirkan akibat dari sesuatu keputusan atau tindakan sampai bila-bila ia tidak akan menjadi orang yang berani renung renungkan sekian info jabatan bomba dan promat malaysia bersama saya Muhammad Tah Hussein teruskan kesetiaan anda bersama bomba channel info keselamatan anda amalkan rumah baru jaga jarak jaga kebersihan kita jaga kita lindung diri lindung semua assalamualaikum dan salam hormat